Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Berbahagia Tuan Imam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah kita akan menyambung bacaan hadis-hadis kita daripada kitab Riyadhus Salihin ini. Dan sebelum daripada itu, marilah sama-sama kita baca satu zikir. Tuan-tuan ikut saya insya-Allah. Selepas kita baca zikir, kita akan baca satu salawat kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya majlis ilmu kita ini ada keberkatannya dan ada kebaikannya insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ini 4 zikir yang Nabi suruh kita baca selalu. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Satu lagi zikir yang Nabi ajak kepada Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq, kita duk baca selalu dalam kuliah kita ini. Tuan-tuan ikut saya, puan-puan ikut semua. Allahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wasyahadah rabba kulli syai'in wa malikah. Asyhadu an la ilaha illa anta a'udzu bika min syarri nafsi
وشر الشيطان وشركه وأن أقترف سوءا على نفسي أو أجره إلى مسلم. Nabi suruh Sayyidina Abu Bakar baca satu hari 3 kali. Pagi, petang, masa nak tidur. Sekali lagi baca. Allahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wasyahadah Rabb kulli syai'in wa malikah ashhadu an la ilaha illa anta a'udzu bika min syarri nafsi wa syarri syaitan wa syirkihi wa an aqtarifa su'an ala nafsi aw ajurrahu ila muslimin. Kita selawat sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi al-habibil mahbub al-aliyyil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi al-habibil mahbub al-aliyyil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kali lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi al-habibil mahbub al-aliyyil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah tuan-tuan, setelah kita selawat kepada Nabi, kita berzikir kepada Allah, mari kita baca hadis-hadis Nabi pula. Mudah-mudahan ada keberkatannya. Hari ini dalam muka surat tanda saya, muka surat 175. Tira 175, hadis yang ke-103. Ikut wa an Sahli ibni Sa'di As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
"Lau kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syarbata ma'in." Hadis ini menyatakan kepada kita bahwasanya dunia ini, segala kemewahan dunia, segala kesedapan dunia yang sangat-sangat dikehendaki oleh manusia, dianya tidak ada nilai di sisi Allah. Sekiranya dunia itu semata-mata dunia, tidak ada nilai di sisi Allah. Sehingga Nabi kata nilai dia tak sampai sebelah sayap nyamuk pun. Sayap nyamuk ni tidak benda yang cukup, tak ada nilai. Dunia ni bagi Allah, kalau semata-mata dunia, nilainya tak sampai sebelah sayap nyamuk pun, kata Nabi. Kalaulah nilai dunia itu seberat sebelah sayap nyamuk, kata Nabi, orang kafir tidak boleh meneguk minuman sekali pun Allah tak bagi. Tetapi oleh sebab dunia semata-mata dunia tidak ada nilai, maka dia dibolot. Bukan setakat meneguk ayak, tapi mereka yang memiliki kemewahan dunia. Tuan-tuan, kita dengar tu kita berasa sedih. Memang pun kalau dunia semata-mata dunia, kita orang Islam, kita kena jadikan dunia itu sebagai jambatan untuk kita sampai mencapai kebahagiaan akhirat. Itu kita orang Islam. Waj'alid dunya balaghan lil akhirah. Jadikanlah dunia itu sebagai benda yang boleh menyampai kita kepada mencapai kebahagiaan akhirat. Itu orang Islam. Tapi orang yang bukan Islam, karena mereka tidak percaya adanya hari akhirat, mereka hanya membolot dan menguasai dunia sahaja. Kalau orang Islam pun jadi begitu, maka ini adalah suatu daripada kesilapan yang besar yang dilakukan oleh orang Islam itu sendiri. Sebab itu dalam hadis ni Nabi kata, dunia bagi Allah tidak ada nilai kalau dunia semata-mata. Tapi nilai dunia apabila kita jadikan segala nikmat dunia ini sebagai penyampai kita kepada kebahagiaan akhirat, itu ada nilainya. Kalaulah dunia itu nilainya tak usah besar, kata Nabi, seberat sebelah sayap nyamuk saja pun, orang kafir tak akan boleh meminum air dunia ni. Tuan-tuan, saya ulang balik. Dunia, ad-dunya, bagi para ulama menyebut dia mempunyai dua makna. Dunia ni, dunia daripada dana yadnu dunuwan, itu satu makna. Dana yadnu dunuwan, dunia ini
benda yang sekejap, ringkas. Dia tak lama dunia ni. Kalau Allah bagi kat kita hidup di dunia pun tak lama, tuan-tuan. Tak lama. Itu makna dunia. Benda singkat. Dia tak lama duduk dengan kita. Apabila kita meninggal dunia, habislah. Duit banyak pun tak buat apa dah, pangkat basak pun tak buat apa dah, anak cucu ramai pun tak buat apa dah. Kecuali kalau dunia yang singkat itu kita boleh lakukan untuk akhirat, dia akan jadi lama. Sebab akhirat tidak ada kesudahannya. Tapi dunia singkat saja. Kita sihat, Allah bagi nikmat dunia sihat, kadang-kadang tak lama mana kita sakit. Allah bagi nikmat dunia kat kita senang kaya, tak lama mana akhirnya jatuh susah. Allah bagi nikmat dunia kepada kita pangkat, tak lama mana akhirnya tak ada pangkat. Ini makna dana yadnu dunuwan, makna ringkas dan sekejap saja. Kena ingat tu. Kalau nak bagi lama, bawa dia pergi ke akhirat. Orang yang dia Allah beri nikmat dunia, duit ringgit, dia bawa pergi akhirat, dia wakaf buat kebajikan, maka dia akan kekal walaupun dia mati duduk dalam kubur, tetapi apa yang dia lakukan, harta dia wakaf itu akan terus mengantak dan memberi pahala kepada dia, walaupun dia sudah berada dalam kubur 100 tahun dah, dia akan dapat pahala. Itu kalau kita pandai gunakan dunia yang ringkas itu untuk menjadi lama dan untuk menjadi kekal, kalau kita dapat melakukannya mengikut arahan Allah dan Rasul. Itu makna dunia, makna ringkas. Kalau kita buat pandai kedak, dia jadi lama. Duduk dalam kubur, harta tak ada dah, makan pun tak dah, tapi kita dapat pahala. Pasal apa? Pasal kata Nabi, sadaqatin jariyatin, sedekah yang berterusan pahalanya, walaupun kita sudah terbujur di dalam pusara kita. Itu dana yadnu dunuwan. Kalau kita pandai buat, dia akan jadi lama. Kalau tak pandai buat, dia ringkas, dia sekejap saja. Itu satu makna. Satu lagi, dana yadnu dana'atan. Ini makna hena. Dana yadnu dana'atan, hena, kehenaan. Kalau kita tidak pandai menguruskan dia, dia akan membawa kehenaan kat kita. Apatah lagi kalau kita memiliki dunia itu dengan cara dan jalan yang tidak diizinkan oleh Allah, maka dia akan membawa kehenaan kepada kita. Wal'iyadzubillah. Di dunia kita hena, lebih-lebih lagi di akhirat kita akan menerima kehenaan yang berterusan dari Allah. Itu dunia maknanya dana'atan, hena. Jadi dua-dua boleh pakai. Dunia makna sekejap, ringkas pun boleh. Dunia makna hena pun boleh. Tapi kita kena ingat, dengan syariat Allah, dengan agama Allah, yang ringkas dunia tadi boleh jadi kekal, yang hena dunia tadi boleh jadi mulia, kalau kita ikut arahan Allah dan Rasul
yang disampaikan kepada kita. Sebab itu Allah menyebut kedatangan Nabi Muhammad kepada kamu adalah membawa rahmat kepada sekalian alam. Dunia yang sekejap boleh jadi lama, dunia yang hina boleh jadi mulia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utuskan engkau ke dunia ini wahai Muhammad, melainkan tugas kamu adalah membawa rahmat kepada sekalian alam. Sebab itu kita kena buat apa yang kita miliki daripada dunia yang sekejap, apa yang kita miliki daripada dunia yang hina ini, kita kena ikut arahan Allah dan Rasul. Yang sekejap akan jadi lama, yang hina akan jadi mulia, insya-Allah. Daripada Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu katanya, ini abang kata dunia ni semata-mata dunia tidak ada nilai di sisi Allah kecuali kalau kita ikut arahan Allah dan Rasul. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiranya dunia ini di sisi Allah sama nilai dengan sebelah sayap nyamuk. Kalau dunia ni nilainya sama sebelah sayapnya nyamuk saja, nescaya Allah tidak akan memberi minum kepada orang kafir walaupun seteguk air tak boleh minum. Tapi oleh sebab dunia ni tak ada nilai di sisi Allah, apa ambil lah, bukan takat seteguk air, ambil semua dunia. Itu orang kafir, dia memang dia dapat dunia adalah semata-mata untuk dunia. Tetapi orang Islam dia dapat dunia mengikut arahan Allah dan Rasul, maka dunia itu akan jadi mulia kepada dia. Ini nilai di sisi Allah dunia semata-mata. Kata Allah, kata Nabi, sekiranya dunia ini di sisi Allah sama nilai dengan sebelah sayap nyamuk, nescaya Allah tidak akan memberi minum kepada orang-orang kafir walaupun seteguk air saja. Dan oleh sebab dunia ini tak ada nilai di sisi Allah, bukan mereka yang menguasai dunia seluruhnya. Pengajaran hadis satu, Islam menyuruh umatnya menjadikan dunia ini tempat untuk beribadat. Ni dunia ni sebagai bekalan menghadapi hari akhirat. Ni dunia. Kita duduk sini bukan lama, sekejap saja, tapi kita jadikan dia sebagai tempat untuk kita mengabdikan diri pada Allah, ibadat kepada Allah, buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Kita beribadat kepada Allah. Sebab ibadat itu bukan semayang saja, ibadat itu bukan puasa saja, ibadat itu merangkumi semua benda yang Allah suruh dan semua benda yang Allah larang. Itu makna ibadat lah tu. Baiklah tuan-tuan, dunia ni tak lama. Sebab itu Nabi kata kebanyakan umatku umur dia takat 60 ke 70 saja. Nak lajak 70 lebih tu jarang-jarang lah. 60-70 itu umur mati. Nabi mati umur 63 tahun. Sayyidina Abu Bakar mati umur 63 tahun. Lepas tu Nabi kata a'maru ummati bainas sittin was sab'in. Kebanyakan umur umat aku antara 60 ke 70 saja tuan-tuan.
Kalau umur kita 60, ingat tu, bukan umur pencen tu, umur mati. Kalau naik lepas pada 70, itu umur subsidi. Dia kena ingat tu. Sayyidina Abu Bakar pun mati umur 63 tahun. Mai Sayyidina Umar ganti dia pun mati umur 63 tahun. Mai Sayyidina Osman ganti Sayyidina Umar, yang ni panjang sikit. Umur dia mati, umur dia 80 tahun. Mai Sayyidina Ali pula ganti Sayyidina Osman pun mati umur 63 tahun. 3 orang sahabat semua mati umur Nabi 63, 63, 63. Sayyidina Osman saja 80 tahun. Tapi tak apalah tuan-tuan, dicerita bahawa Sayyidina Osman ni, dia kebanyakan dia khatam Quran seminggu sekali. Ada kala dia khatam Quran sehari 2 kali, siang sekali, malam sekali. Tak apa umur panjang pun, kita Allah nak sebulan 2 bulan sekali pun jarang kita ni. Allah ukok tengok tuan-tuan. Kebanyakan Sayyidina Osman disebut dia khatam Quran seminggu sekali. Kebanyakan depa khatam Quran imma hari Isnin depa puasa sunat, wa imma hari Khamis depa puasa sunat. Tuan-tuan, dunia ini tempat untuk beribadat sebagai bekalan menghadapi hari akhirat. Ada tak di antara kita dalam masjid ni, laki-laki perempuan yang khatam Quran seminggu sekali? Yang angkat tangan tengok. Sebulan sekali pun tak ada. Kadang-kadang sehari tak baca Quran langsung. Kesian, Allah bagi hidup. Tak boleh tuan-tuan, kita nak khatam seminggu sekali ikut tak sampai macam Sayyidina Osman, para sahabat. Tapi Quran jangan tinggal, kena duk baca tiap-tiap hari. Ni saya pesan kat diri saya, kat tuan-tuan. Kalau tidak, dunia ni singkatlah untuk kita. Sebab apa? Kita tak guna umur kita di dunia ini untuk baca kalamullah, Al-Quran. Baca Quran ni sebagai ibadat, 1 huruf pun dapat 10 pahala. Islam menyeru umatnya menjadikan dunia ini tempat untuk beribadat sebagai bekalan menghadapi hari akhirat. Kena ingat ini tuan-tuan. Kedua, umat Islam hendaklah bersederhana, bersabar dengan nikmat yang diperolehnya di dunia ni. Sikit pun tak apa, banyak pun tak apa, bersabarlah. Kerana ia akan mendapat yang lebih baik di akhirat kelak. Akhirat kelak Allah akan bagi nikmat yang lebih baik daripada dunia ini. Orang-orang Islam dilarang merasa kagum serta berlomba-lomba, dilarang untuk mencapai kemewahan dunia seperti yang diperolehi oleh orang-orang kafir. Tak payah duk gila macam mereka. Pasal apa? Kerana harta benda dunia itu tidak bernilai di sisi Allah kalau kita tak bawa dia pergi akhirat. Keempat,
dunia tidak mempunyai apa-apa nilai di sisi Allah Ta'ala. Kalau dunia semata-mata dunia. Tapi kalau dunia kita bawa dia ke akhirat, itu alhamdulillah. Orang-orang kafir dan musyrik adalah manusia yang hina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia yang dijadikan sebagai alat dan wasilah. Wasilah itu makna benda yang boleh menyampaikan kita ke akhirat. Itu dia panggil wasilah. Contoh dia, kita duduk di rumah nak pergi Kuala Lumpur, kita naik kereta api ataupun bas ataupun kereta api, maka kereta api itu dalam bahasa Arab dia panggil wasilah untuk kita sampai ke Kuala Lumpur. Begitu juga dunia ini mesti menjadi wasilah untuk kita sampai mencapai kebahagiaan akhirat. Kena jadikan dia wasilah. Itu dia kata, dunia yang dijadikan sebagai alat dan wasilah untuk akhirat. Wasilah ni makna benda yang boleh menyampaikan kita ke akhirat, dan untuk mentaati Allah seperti wang ringgit dan harta benda yang digunakan pada jalan Allah. Kalau hak tu dunia lagu tu kita guna pada jalan Allah, kata dia bukanlah termasuk dunia yang hina, tak termasuk. Hak hina ni hak kita tak bawa buat benda yang Allah suruh dengan dunia kita. Tapi kalau duit ringgit yang Allah bagi kita bawa sampai ke akhirat, itu tidak hina. Itulah 6 pengajaran yang kita dapat daripada hadis yang Nabi kata, kalaulah dunia ini bernilai di sisi Allah seberat sebelah sayap nyamuk, maka orang kafir tak dapat minum seteguk air pun. Tetapi oleh sebab dunia ini di sisi Allah tidak ada nilai, bukan mereka setakat boleh minum air saja, mereka dapat mengaut segala kemewahan dunia ni, tapi untuk dunia sahaja. Dan kita ingat tadi dunia makna sekejap, dan dunia juga makna kehinaan. Hadis yang kedua, baca tengok. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah ta'ala wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Hadis ni Nabi menyatakan bahawa dunia semata-mata dunia adalah dilaknat di sisi Allah. Laknat makna dikutuk, dijauhkan oleh Allah daripada keberkatan. Itu dunia pada asalnya dunia lagu tu dikutuk, dijauhkan Allah daripada keberkatan. Kalau dunia semata-mata dunia, mal'unun fiha, dan segala apa yang ada di dunia ni juga adalah dilaknat oleh Allah, wal'iyazubillah. Kecuali kalau dunia itu kita hidup di dunia, Allah bagi kepada kita umur sebagai dunia, kita buat 4 perkara ni, maka dunia itu tidak dilaknat
benda yang ada di dunia tidak dilaknat. Tapi kalau kita tak buat salah satu daripada 4 ni, maka dunia tetap dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Segala kemewahan dunia akan dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Apa dia 4 benda yang kalau kita gunakan dunia yang sekejap ini untuk 4 benda ini tak dikutuk? Nombor 1 Nabi sebut zikrullah. Kalau kita gunakan dunia ini untuk kita berzikir, mengingati Allah, makna buat ibadat dengan dunia, maka dunia itu tidak dikutuk. Harta keduniaan dunia tidak dikutuk. Hidup di dunia walaupun singkat tidak dikutuk kalau kita gunakan dunia itu untuk zikrillah, untuk nak mengingati Allah. 1. Yang kedua, wama walahu. Yang kedua, apabila kita gunakan keduniaan itu untuk walahu, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, maka dunia lagu itu tak dikutuk. Tapi kalau kita gunakan dunia bukan untuk berzikir, mengingati Allah, bukan kita gunakan dunia untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, memang dunia itu dikutuk. Yang ketiga, kata Nabi, dunia yang tak kutuk ni, walaupun dia hidup di dunia tidak terkutuk. Siapa? Aliman, orang yang alim, mengetahui ilmu-ilmu agama. Dia boleh mengajak orang, dia boleh menyampaikan ilmu kepada orang, maka orang ini tidak terkutuk, tidak dilaknat oleh Allah. Dan yang keempatnya, muta'alliman, orang yang mengaji agama, nak tahu apa yang Nabi suruh, apa yang Allah suruh, dia nak mengaji agama. 4 jenis ni saja yang dunia ni tak terkutuk. Tapi kalau dunia itu untuk sedap-sedap, senang-senang saja, bukan untuk nak berzikir, nak ingat Allah, bukan untuk nak buat sesuatu mendekatkan diri pada Allah, bukan untuk menyampaikan ilmu kepada orang, ataupun bukan untuk nak belajar ilmu agama, memang dunia ini mal'un, dikutuk oleh Allah dan Rasulnya. Tuan-tuan, kena calon diri kita jadi salah satu dan 4 ni. Kalau tidak, kita hidup di dunia mendapat laknat Allah. Allah jauhkan kita daripada rahmatnya. Allah kutukkan kita. Kalau kita tak jadi hidup kita di dunia ini untuk kita berzikir pada Allah, menyebut Allah. Sebab itu awal-awal tadi kita zikir dulu, la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah, Nabi kata, sesiapa yang selalu baca zikir ni, nah tuan-tuan, betulan dia baca zikir ni ketika dia sakit. Sebab tu kalau orang sakit, pergi ajak zikir ni, bagi dia duduk baca. Duduk di hospital ke duduk baca zikir ni, bagi dia ajak. Kita hak tak sakit ni, ambil dah benda ni untuk kita bekal masa sakit. Nabi kata kalau dia duduk baca masa dia sakit, zikir hak 4 ni, tiba-tiba kebetulan dia mati lepas dia baca, maka Allah tidak akan sentuh diri dia dengan api neraka. Jangan kata nak masuk neraka, sentuh pun tak. Lam tat'amhun nar. Ini hadis dalam Riyadhus Shalihin juga ada. 4 zikir ni, jadikan amalan kita. Ini zikir.
La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. 4. Semua bermula dengan kalimah tauhid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau mati, Nabi kata, wa idza mata man qalaha fi maradihi summa mata lam tat'amhu an-nar. Hadis. Siapa yang duk baca zikir ni masa dia sakit, kemudian dia mati, maka api neraka tidak akan sentuh dia. Sebab itu tuan-tuan, kalau orang sakit, pi ajak zikir-zikir ni bagi dia baca. Hak kita hak tak sakit lagi, baca, buat bekal. Ini baru dunia tu tak dilaknat. Sebab apa? Kita gunakan masa untuk kita berzikir pada Allah masa kita di dunia. Ataupun kita gunakan dunia ini untuk kita buat sesuatu yang boleh dekatkan diri kita pada Allah. Baca Quran, salawat pada Nabi. Dan yang ketiga, kita mengajak orang tentang agama Allah ini. Dan yang keempatnya, kita pergi mengaji ilmu-ilmu agama untuk kita nak beramal. Pergi mengaji Quran untuk kita nak baca Quran dengan betul. 4 jenis ni saja kata Nabi, kalau dunia, dia duduk di dunia, dia tidak dilaknat oleh Allah. Kalau 4 ni tak ada, 1 daripada 4 ni tak ada, confirm kena laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ingatlah bahawasanya dunia ini dilaknati. Laknat makna dijauhkan dia daripada rahmat Allah. Kita hidup ni kita nak rahmat kasih sayang Allah. Tapi kalau Allah duk marah, duk murka kepada kita, itu makna laknat. Kita tak mau. Bahawa dunia ini dilaknati. Dan dilaknati pula setiap yang ada padanya. Segala nikmat-nikmat dunia pun kena laknat. Malingkan zikrillah, itu tak laknat. Kalau kita hidup di dunia ini, kita gunakan masa dunia untuk berzikir pada Allah, dan apa yang mendekatkan kepadanya, amalan-amalan yang boleh mendekatkan kita kepada Allah. Juga orang yang alim, dia boleh mengajak orang akan ilmu-ilmu Allah, dan orang yang menuntut ilmu. 4 ni saja yang tak akan mendapat laknat di dunia ini. Malingkan zikrillah dan apa yang mendekatkan kepadanya, kepada Allah. Juga orang yang alim dan orang yang menuntut ilmu. Pengajaran hadis, Islam memandang rendah kepada orang yang terlalu mementingkan harta benda dunia. Perkara-perkara keduniaan boleh melalaikan daripada mengingati Allah, yang menyebabkan seorang itu menjadi rugi dan terpedaya. Jagalah dunia ni, dia boleh melalaikan kita. Dia punya gila ke dunia, tuan-tuan. Masa duk celik jaga ni pun gila ke dunia. Tidak pun mimpi dunia juga, tuan-tuan. Allah. Lena-lena dia mimpi beli kereta baru. Allah, syok bukan main. Mimpi pun mimpi dunia juga, tuan-tuan. Itu teruklah. 2,
Orang Islam hendaklah sentiasa berzikir kepada Allah dalam semua keadaan, sama ada susah atau senang, kerana ia merupakan tanda kesyukuran seorang kepada Tuhannya atas nikmat yang diperolehi dunia. Masa senang pun kita berzikir pada Allah, masa susah pun kita berzikir pada Allah. Nah, tuan-tuan, Allah itu adalah tempat kita mengadu, tempat kita bersyukur dan sebagainya. Saya baca satu kitab. Kitab ini Senjata Mukmin. Dalam kitab ini dia tulis ada suatu zikir dan doa yang sangat-sangat mujarab untuk menjauhkan kita daripada segala benda-benda yang menyusahkan hidup kita. Kalau kita baca selalu doa ni, insya-Allah dalam kitab itu kata doa yang sangat mujarab untuk menghindarkan kita daripada duka cita, kesusahan, bala-bala yang menimpa kita. Allah. Tuan-tuan, kita kadang-kadang kita hidup, kita menempuh saat-saat lagu ni, maka kepada Allah lah yang kita merayu. Sebab Allah itu kuasa dia semua buat. Tuan-tuan, doanya pun elok tuan-tuan. Saya nak baca sekali kat tuan-tuan. Ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya dzal arsyil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alan lima yurid. Itu kita duk ya. Kita panggil Allah, kita seru Allah. Ya wadud, wahai Allah yang maha penyayang. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya dzal arsyil majid, Allah yang mempunyai arasy yang mulia. Ya mubdi'u ya mu'id, Allah yang memulakan, menciptakan sesuatu pada mulanya, dan Allah juga yang mengulangkan ciptaan itu kali kedua. Dia buat kita hidup, kemudian dia matikan kita, dan dia juga yang akan menghidupkan kita semula. Ya mubdi'u, Allah yang memulakan kejadian. Ya mu'id, Allah yang mengulangkan kembali kejadian itu. Ya dzal arsyil majid, wahai Allah yang mempunyai arasy yang mulia. Itu doa dia. Kita duk ya, panggil Allah dulu. Kemudian baru kita minta. As'aluka binuri wajhikal ladzi mala'a arkana arsyik. Aku minta padamu ya Allah dengan cahaya zatmu yang telah memenuhi segala penjuru arasy kamu. Cahaya ni. Wa as'aluka biqudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika. Dan aku meminta dengan kudrat kekuasaanmu, yang mana dengan kuasa inilah
engkau telah melakukan sesuatu kepada hamba-Mu. Wa bi rahmatikal lati wasi'at kulla syai', dan dengan rahmat-Mu yang merangkumi semua perkara dan benda. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Ya Mughis, wahai Tuhan yang menyelamatkan aku. Aghisni, selamatkanlah aku. Ya Mughis, ini baca 3 kali. Ya Mughis, Allah yang menolong menyelamatkan aku. Aghisni, selamatkanlah aku. Ya Mughis, aghisni. Ya Mughis, aghisni. Ya Mughis, aghisni. 3 kali kita minta supaya Allah selamatkan kita daripada segala bala bencana yang sedang kita hadapi. Ini antara doa yang Nabi ajak kita ketika kita menghadapi sesuatu benda yang kita tak mampu untuk nak mendepaninya, melainkan kita minta kepada Allah yang mempunyai arash yang luas. Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Dzal Arsyil Majid, Ya Mubdi'u, Ya Mu'id, Ya Fa'alan lima yurid. As'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshika, wa as'aluka biqudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika, wa birahmatika allati wasi'at kulla syai'. La ilaha illa anta, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Jadi tuan-tuan, ini antara doa dia. Itu sebab dia kata ni apa? Dia kata apa? Orang Islam hendaklah sentiasa berzikir kepada Allah dalam semua keadaan, sama ada susah atau senang, kerana ia merupakan tanda kesyukuran seorang kepada Tuhannya atas nikmat yang diperoleh di dunia ini. Menuntut ilmu adalah dituntut di dalam Islam bagi menjadikan seorang itu alim. Orang alim yang dia duk ngajak ilmu kat orang, tuan-tuan, kalau dia mati pun dia duk dapat pahala walaupun 100 tahun dah mati. Allah, tinggal pula kitab-kitab doa-doa yang dia ajak kat kita. Allah, ini antara pahala yang tak putih. Apa dia? Ilmun yuntafa'u bihi. Ini dia kata, menjadikan seorang itu alim serta mampu menunaikan tugasnya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan. Masya Allah. Itu kelebihan orang yang alim. Keempat, maksud dilaknati. Apa maksud laknat tu? Maknanya dijauhkan daripada rahmat. Itu makna laknat, jauh daripada rahmat Allah. Kita perlu kepada rahmat kasih sayang Allah. Apabila Allah jauhkan seorang daripada rahmatnya, makna orang itu dilaknat. Maksud dilaknati, dijauhkan daripada rahmat. Melaknat dunia secara mutlak tidak harus. Kita duk laknat dunia tak harus, kerana ada hadis-hadis yang melarang. Tetapi harus melaknat mata benda dunia yang melalaikan daripada zikrillah. Itu boleh. Nak laknat dunia secara mutlak tak boleh, sebab kita pun hidup di dunia. Dan Allah pun sebut, Nabi pun sebut, dunia kalau kita pandai buat, dia akan boleh menyampai untuk kita mendapat kebahagiaan akhirat. Yang dilaknat itu mata benda dunia yang melalaikan daripada zikrillah. Itulah duit ringgit, pangkat, kebesaran. Kelima,
hadis ini menunjukkan kelebihan orang alim dan penuntut ilmu. Baiklah tuan-tuan, itulah pengajaran daripada hadis yang kita baca, dan insya-Allah kita akan mendapat kebahagiaanlah kalau kita ikut hadis-hadis Nabi, dan kita tidak akan dilaknat oleh Allah wal iazu billah kalau kita ikut hadis Nabi. Nah, dunia sebenarnya pada mutlaknya tidak dilaknat, tetapi yang dilaknatkan kalau kita tak gunakan dunia itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, saya rasa setakat itulah dulu hadis kita pada malam ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi pada muka surat 177 hadis yang 105, yang juga Nabi berpesan kepada kita pesanan yang amat bernilai dan berharga, supaya kita jangan lalai, jangan ghalib, jangan lupa ketika kita berada di dunia ini. Ini Nabi pesan. Nah, tuan-tuan, orang tua-tua pun kata gula dia mati dalam bekas, gula pula. Semut mati dalam balang gula. Maknanya kita boleh jadi mati dalam nikmat kalau tak pandai buat. Mati maksudnya tak dapat kebahagiaan akhirat. Sebab semut mati dalam balang gula. Ada tak semut mati dalam balang garam? Tak ada. Semut dia tak gila kat garam, dia duk gila ke gula. Jadi manusia pun banyak mati dalam kemewahan, terlupa akhirat sebab mewah. Sebab itu Nabi peringat kita dalam hadis 2-3 ni, dan kita akan baca lagi hadis-hadis yang Nabi peringatkan kita. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini memberi nasihat, memberi peringatan kepada umatnya, supaya umatnya tidak akan kecewa pada hari akhirat. Umatnya akan menjadi insan yang berbahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Caranya tidak lain dan tidak bukan, ikut sajalah dan dengar sajalah apa nasihat Nabi kepada kita. Mudah-mudahan kita dapat melakukannya dalam hidup ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada kuliah yang akan datang, hadis 105 insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wazidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya dzal 'arsyil majid ya mubdi'u ya mu'id ya fa'alan lima yurid. Nas'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkani 'arshika wa biqudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika wa birahmatika allati wasi'at kulla syai'. La ilaha illa anta ya mughithu aghisna ya mughithu aghisna ya mughithu aghisna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil ummi al-habibil mahbub al-aliyyil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. InsyaAllah kita akan bertemu lagi. Aqulu qawli hadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh.